Bang. Are you kidding me? Oh my god. Kita datang ke studio. Hari ini birthday Nilova. Apa Lofa Rian apa? Lofa Team, Team Lofa, Team Lofa. Hari birthday Lofa yang ke berapa, Fah? 26. Ah, make a wish, make a wish, make a wish. 26 dah. Mana Dylan tak apa. Okay, thank you korang. Thank you so much. Macam nak makan ni? Macam, Nabi, tolong. Aku nak tangkai tu je. Berkin tu. Okay, I serious lah tak suspect yang diorang nak. You tak suspect? Tak expect. Tak expect lah. Dia nervous. Korang nak, okay. Make a wish. Apa? Thank you, okay. Thank you so much korang semua. And sebenarnya, I dah tak nak lah. Benda ni sebab I rasa besar. Rasa macam tak patut ada birthday party. Tapi anyway, thank you so much sebab ingat. Yeah! Ni fan. Dan kepada fan-fan semua. Aku yang buatkan birthday kau lah. Mana aku tahu birthday kau? Doakan yang baik-baik, sentiasa dalam berkat dan rahmat Allah SWT. Doakan saya yang baik-baik. Amin. Itu saja. Mak baca doa mak. Dalam hati ni. Alright. Kita wale-wale wapis sekejap ke? Ya Allah, asal tak? Kita wale-wale wapis sekejap. Happy birthday Nilofa kembali selepas ini. Malatap. Happy birthday to you. Happy birthday.